Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya cikgu Teja. Hari ini cikgu nak a uh, uh, ajar ber, uh, matematik Tingkatan 4 bab 8 sukatan 8.2 sukatan serapkan Jadi kita tengok uh, yang pertama hari ini kita nak tengok tentang julat. Apa itu julat? Julat ialah uh, nilai cerapan terbesar tolakkan dengan uh, nilai cerapan terkecil. Ini kita dah tahu. Tetapi hari ini kita nak sambung sikit lagi. Ha, iaitu julat antara kuartil. Okey, julat antara kuartil. Apakah yang dimaksudkan dengan julat antara kuartil? Okey, jom kita tengok contoh 3. Okey, dalam buku teks, ini dalam buku teks. Okey, contoh 3, yang ini kita tahu, ha, okey, tentukan julat bagi data tersebut. So, jawapan dia adalah cerapan terbesar Cerapan terbesar, tolakkan dengan cerapan terkecil. So, dalam data tersebut, cerapan terbesar ialah 40, tolak dengan 14. Okay, kita dapat dia punya julat. Okay. Untuk uh, menentukan sekiranya kita ada jadual kekerapan. Okay, jadual kekerapan bermaksud uh, kita dah uh, kumpulkan data tersebut. Uh, data tersebut kita dah kumpulkan. Okay. So, kita ing mesti ingat julat mesti ditolak. Daripada dia punya skor, dia punya nilai. Bukan daripada bilangan. Okey, itu salah. Okey, jadi uh, kalau kita tengok, kalau nak tanya tentang julat. So, julat, cerapan terbesar ialah 8. Tolakkan dengan 2, cerapan terkecil. Bukannya 3, okey, bukannya 3. Uh, daripada bilangan murid yang terbesar, tolak yang terkecil. Ataupun bukannya 12, tolak dengan 3. Salah. Okey, so pastikan kamu tolakkan dia punya skor. Okey? So, itu uh, contoh yang keempat. Itu kalau kita tengok uh, julat daripada jadual kekerapan. Okey, kita tengok pula bagaimana nak menentukan julat antara kuartil. Okey, ini benda baru. Jadi, sama je uh, dengan faedah yang pertama tadi iaitu kita kena cari... Uh, oh, sorry. Okey, untuk cari julat antara kuartil, kita kena susun dulu. Uh, macam juga nak cari median. Okey, macam juga nak cari median. Okey, so kita kena susun daripada nombor terkecil kepada nombor terbesar. Okey. So langkah-langkah uh, telah dituliskan dalam buku teks. Kita boleh tengok. Okey, susun data. Yang pertama susun data mengikut tertib menaik. Okey. Kemudian yang kedua tentukan median. Okey. So kita tengok sama-sama contoh 5 eh. Contoh 5 kita tengok hmm nombor yang diberi adalah 4, 4, 6, 8, 10, 10 13, 15, 16, 20, 22 dan 23. Okey. So yang pertama susun data menaik. Okey, betul tak? Okey, kita dah susun Okey, ini adalah susunan data menaik okey kemudian yang kedua tentukan median okey so kita dah tentukan median median dia adalah 13 okey median tidak akan diambil uh, sekiranya data tersebut dah uh, kita tengok eh tengok contoh dulu okey median uh, kita, lepas kita tengok dapat median kita tengok kepada step yang ketiga bahagikan set kepada dua bahagian iaitu sebelum median dan selepas median okey kita tengok yang sebelum median adalah ini Okey, kita tak, tak, tak ambil median. Median tu kita tak ambil. Okey, kemudian yang uh, selepas median adalah set data yang uh, saya tandakan dengan warna biru ni. Okey, so dia ada 5 data di sebelah kiri, 5 data di sebelah kanan. Okey, jadi 5 data itu pula kamu cari tengah-tengah. Okey, so seterusnya step yang keempat. Step yang keempat ialah Q1 ialah data yang berada di kedudukan tengah-tengah. Bahagian data sebelum median. Jadi Q1 ideal adalah yang ini. Okey, tengah-tengah data sebelum median. Okey. Kemudian Q2 pula, Q sorry, Q2 sama je dengan median. Okey, Q3 ialah kuartil ketiga. Q3 adalah kuartil ketiga. Kuartil ketiga adalah data yang tengah-tengah selepas median. Yang mana? Ah yang ni. Ini adalah Q3. Okey. So, jadi itu adalah Q3 dan Q1. Q3 maksud saya kuartil ketiga. Q1 bermaksud ah uh, kuartil pertama. Okey, jadi apakah julat antara kuartil? Julat antara kuartil. Okey, so step keempat, step kelima selesai. Okey, kuartil pertama. Uh, Okey, nanti kita tengok yang genap dengan yang ganjil. Apa bezanya? Okey, julat antara kuartil adalah Q3 tolak dengan Q1. Jadi, Q3 kita ialah 20. Okey tolakkan dengan 6. 6 ialah Q1. Jadi kita dapat julat antara kuartil ialah 14. Okey ialah 14. Okey itu adalah untuk data yang uh, ganjil. Okey yang ganjil. Okey so yang pertama kita susun kemudian cari tengah-tengah apa bahagikan 2 yang bagi sebe 2 sebelum dengan selepas median kemudian kita cari yang tengah-tengah. Okey kita tengok pula data yang berbentuk soalan C. Okey soalan C. Okay, soalan C data yang diberi ialah 2.3, 2.5, 2.6 yang tu. Okay, so tengok soalan 3 ya. So, diberi yang ni, ni datanya. Okay, ini datanya. So, data kita dah ada. So, dah tersusun. Okay, sama macam tadi kita cari median. Okay, disebabkan data ini ada 2, 4, 6, 8. Ada 8 sahaja. Jadi, bila kita cari median, median berada di tengah-tengah sini. Okay, dia tidak ambil 2.6 dia tidak ambil 2.8 dia adalah 2.6 campur dengan 2.8 bahagi 2 jadi itu yang tengah-tengah tu adalah median dia okey jadi sama je kaedahnya kita bahagi yang sebelum median dan selepas median jadi di antara 2.6 2.8 kita tak ambil yang mana-mana okey jadi yang sebelum median adalah yang ini okey yang selepas adalah yang saya tanda dengan warna biru Okey jadi kuartil pertama kita tengok sebelum yang tengah-tengah jadi kita dapat yang tengah-tengah dia yang ni. ha jadi macam mana nak cari Q1 Q1 dicari dengan hasil tambah degree bagi 2.5 campur 2.5 kemudian bahagi 2 okey itu adalah dapat Q1 so Q1 kita sama dengan berapa sama dengan 2.5 okey manakala Q3 sama je macam tadi so yang tengah-tengah dia adalah 2.9 dengan 3.0 jadi tengah-tengah dia ialah Sil tambah bahagi 2. So, 2.9 tambah dengan 3.0 bahagi dengan 2. Kita dapat berapa? Kita dapat sama dengan 2.95. Okey, 2.95. Jadi, 2.95 ini adalah Q3. Jadi, Q3 tolak dengan Q1 kita akan dapat julat antara kuatil. Okay, so ingat beza antara julat dengan julat antara kuartil. Julat sahaja nombor cerapan terbesar tolak cerapan terkecil. Okey manakala julat antara kuartil adalah kuartil ketiga tolak kuartil pertama. Okey so seterusnya kita tengok kepada contoh 6. Contoh 6 adalah uh, apa berdasarkan jadual kekerapan. Untuk jadual kekerapan, untuk jadual kekerapan kamu kena faham apakah yang dimaksudkan dengan uh, apa nama bilangan murid Data sebenar ialah macam ni, 2, 2 ni ada 3. So, 2, 2, 2 macam tu. Okey, kemudian ada 3, 5 ada 3, ah, sorry, 3 ada 5. Bermaksud ada 3, 3, 3, 3, 3, 3. macam tu. Itu adalah yang asal. Okey, kemudian 4 ada 6. Terus 4, 4, 4, 4, 4, 4. Kemudian 5 ada 8 dan seterusnya macam tu. Okey, jadi sebenarnya dalam uh, dalam untuk mencari untuk mencari uh, nilai median jadi kita akan tambahkan semua bilangan murid okey kemudian kita akan bahagi dua cari nilai cerapan yang tengah-tengah okey untuk soalan ini soalan 6 kita nak tentukan julat antara kuartil jadi cari cari median dulu okey cari median dulu hasil tambah bagi okey macam mana nak cari median okey kita kena cari kekerapan longgokan apa pula dimaksudkan dengan kekerapan longgokkan? Kekerapan longgokkan adalah kekerapan yang kita longgokkan daripada kekerapan-kekerapan sebelumnya. Okey, so sebagai contoh, kita tengok ya, mana dapat ni. Okey, kekerapan longgokkan bagi skor yang pertama iaitu 2 ialah 3. So, 3 ialah di sini. Ha, ni adalah kekerapan longgokkan. Kelas sebelum-sebelumnya ditambah dapat 3. Okey, sebelum kelas kedua ni, skor kedua tu tak ada kelas lain. Okay, so yang tu yang pertama. So, tiga lah. Okay, untuk yang kedua ni, dia kekerapan kedapan dia lapan. Mana dapat lapan? Lima campur dengan... Lapan datang daripada lima campur dengan tiga. Okay, lima campur tiga dapat 8 Uh, okay, itu dimaksudkan dengan kekerapan kedapan lembutkan. Okay, kemudian yang ketiga ialah empat belas. Empat belas ni datang mana? Datang daripada hasil tambah bagi enam campur 5 campur dengan 3 dapat 14. Okey begitulah seterusnya. Jadi nak mudah macam mana kita akan campurkan kekerapan lombokkan kelas sebelum dia. Okey so macam ni uh, kita nak cari yang a uh, 22 ni datang mana kekerapan lombokkan bagi kelas uh, skor kelima. Jadi 8 adalah dia punya uh, bilangan ataupun kekerapan campur dengan kekerapan kelas sebelum dia iaitu 14. Okey bila kita campur kita dapat 22 dan begitulah seterusnya 34 datang daripada 22 campur 12 41 datang daripada 34 campur 7 dan 344 datang daripada kekerapan lengkapkan dia datang daripada 41 campur 3 okey so ini ini 44 adalah data keseluruhan bilangan murid keseluruhan jadi median dia adalah 22 Okey, 22 datang mana? Oh, 22 datang daripada 44 bahagi dengan 2. Ini adalah nak cari median. Okey, tapi ini bukan median. Uh, ini bukan median. Itu adalah cerapan median. Iaitu 22. Cerapan ke 22 berada di mana? Okey, kita tengok ya. Eh? Okey, cerapan ke 22 kita tengok ke dalam kekerapan anggukan. Okey, kita tengok pakai kekerapan anggukan. Data, tengok ya, eh, dekat sini. Ini maksud kegerak longgokan bermaksud data pertama, cerapan pertama sampai cerapan ketiga berada di skor kedua. Cerapan keempat, keempat tu mana dapat keempat? Ha, selepas cerapan ketiga, cerapan keempat lah. Sampailah cerapan ke-8 iaitu yang ni, cerapan ke kegerak dia. Ha, begitu seterusnya, kita tengok uh, skor yang empat pula. Skor empat, cerapan ke-9. Cerapan ke-9 adalah cerapan selepas cerapan ke-8. Okey, sampailah cerapan ke empat belas iaitu kekerapan anggukan dia. Yang ni lima belas. Okey, yang ni lima belas. Lima belas, cerapan ke lima belas datang daripada empat belas. 14 empat belas adalah lima belas. Lima belas sampai mana? Sampai dua puluh dua. Yang ni dua puluh dua. Okey, yang ni adalah dua puluh tiga sampai tiga puluh empat. Ini cerapan. Okey, jadi cerapan median tadi, cerapan yang ke-22. Jadi, cerapan ke-22 berada di mana? Cerapan 22 berada dalam cerapan 15 sampai 22. So, dia berada di skor 5. Jadi, median dia sama dengan berapa? Median dia sama dengan 5. Ini adalah median. 22 bukan median. 22 adalah cerapan ke-22. Okay, so median dia ambil dia punya skor. Okey, kita tengok macam mana nak cari kuartil pertama. Okey, untuk kuartil pertama, kuartil bermaksud sukuan. Sukuan pertama. Jadi, sukuan pertama daripada 44. Jadi, 1 per 4 daripada 44 ialah 11. Okey, cerapan ke-11. Jadi, cerapan ke-11 berada di mana? Jadi, cerapan ke-11 kita tengok skor kekerapan longgokan yang lebih besar daripada 11. Yang pertama yang lebih besar daripada 11 Ialah 14 So yang ini 14 Okay So dia data daripada berapa Kita tengok balik ha, Data daripada data ke 9 Okay Ataupun cerapan ke 9 Sehingga cerapan ke 14 Okay. Jadi cerapan ke 9 sampai ke 14 berada di skor 4 okay. Skor 4 adalah median uh, Okay, sorry, kuartil pertama Okay, itu adalah kuartil pertama Okey, kita tengok pula kuartil ketiga. Kuartil ketiga bermaksud sukuan ketiga, jadi kita ambil 3 per 4 daripada data keseluruhan iaitu 44. Jadi 3 per 4 daripada 44 adalah sama dengan 33. Ini bukannya uh, kuartil ketiga, tapi ini adalah cerapan ke-33. Di manakah cerapan ke-33? Cerapan ke-33 berada di skor 6, iaitu daripada 23 sampai ke 34. Okey, so skor t, uh, apa, cerapan ke-33 tu berada di sini. Okey, jadi uh, apakah dia punya skor? Skor dia adalah skor 6. 6 ini adalah kuartil ke-3. Uh, jadi, macam mana nak cari jurat antara kuartil? Jurat antara kuartil, kita tolakkan kuartil ke-3. Dengan kuartil pertama iaitu 6 tolak dengan 4, kita dapat 2. Okey, itu sahaja kelas kita pada hari ini. Terima kasih. Uh, jangan lupa buat latihan yang diberi. Okey. باي السلام عليكم